Sebenarnya, kat Kuala Lumpur ni banyak je tempat menarik yang kita boleh pergi. Salah satunya tempat ni. Sepanjang hidup aku, aku tak pernah datang sini. Ini kali pertama aku jelajah Menara Kuala Lumpur. Di sini ada beberapa tempat menarik yang korang boleh pergi. Salah satunya Mini Zoo. Harganya RM35 untuk dewasa, kanak-kanak RM29. Upside Down House. Antara tempat menarik yang anda boleh terokai dan anda boleh ambil seberapa banyak gambar yang anda nak. Dan diberi masa 20 minit. Harganya RM19 untuk dewasa, RM14 untuk kanak-kanak. Tapi kat sini, anda jangan risau. Kalau anda tak tahu macam mana nak ambil gambar terbalik, kat sana akan ada orang ajar. Oh ya, ada satu lagi tips yang anda kena tahu. Datang tempat macam ni, mesti kena ada dua orang. Paling kurang, paling minimum. Kalau tidak, anda datang sekadar tengok saja. Tower Walk 100 dengan kadar kemasukan RM20 untuk dewasa, kanak-kanak RM15. Serius, anda kena cuba. Harga berpatutan, sangat murah. Dan bagi saya ni antara tempat yang menarik selain daripada Skybox. Oops, tunggu dulu. Sebelum anda masuk, anda kena sign satu borang dahulu. Setiap tempat yang berbahaya pasti akan ada satu pakaian khas untuk keselamatan. Jadi patuhi keselamatan anda. Perhatian untuk sesiapa yang ada masalah gayat, saya cadangkan lebih baik anda fikir dulu untuk naik, dan saya takut di atas nanti anda akan pitam. Sebab inilah dinamakan Tower 100 kerana ketinggiannya 100 kaki atau 30 meter. Dah pernah berjalan, takkan tak nak makan pula kan? Kat sini ada satu tempat recommended, shawarma RM12 je, memang sangat murah. Dan air RM10, kira murah kan tempat macam ni. Observation Deck dengan kadar kemasukan RM30 untuk dewasa dan kanak-kanak hanya RM20. Di atas ini anda boleh melihat di tengah bandaraya Kuala Lumpur dengan mata 360 darjah. Di sini juga ada mempamerkan antara bangunan-bangunan yang tertinggi di dunia. Maaf jika saya nak memberi sedikit pandangan di sini. Sesiapa yang hendak datang ke Menara Kuala Lumpur, bagi saya observation deck agak kurang menarik. Dan anda boleh menyimpan RM30 untuk ke Skybox. Tetapi, jika anda menyukai pandangan 360 darjah untuk melihat seluruh bandar KL, ini tempat yang terbaik. Mesin coin ini ada beberapa corak yang anda boleh ukir untuk jadikan souvenir atau kenang-kenangan. Akhirnya, tamat juga jelajah saya di Menara Kuala Lumpur. Macam mana? Best tak? Sebenarnya, banyak je tempat yang kita boleh melawat kat Malaysia ni. Salah satunya yang berada di Kuala Lumpur, Menara Kuala Lumpur. Dan saya rasa dah sepatutnya kita majukan negara kita sendiri dengan melancong di tempat-tempat kita. Dan kita kena tahu orang-orang kita sangat peramah. Jadi, majukan negara kita, melancong di negara kita sendiri. Assalamualaikum.